انا بوق لايف اخي، بوق لايف سواسنا باقي راي دي مكة. طب التكبير باقوز ايه؟ تقول لنا اكبر الله اكبر الله اكبر لا Aldi, terima kasih banyak. Minyak wangi sedap sangat. Ya Allah, sedap. Woody. Woody. Woody Woodpecker. Tak Woody Woodpecker. Kenapa saya nak tidur ni? Tak, okey. Tak cukup tidur ke? Apa yang Woody Woodpecker? Minyak wangi dia. Oh. Sedap. Walhamdulillah. Dia terus buat eh. Kasih ni, ya Allah. Betul. Kita kan selalu 5-6 kali hilang. Oh, dia terus buat. Dia strip. Kali dia terus. Orang pergi arah tu, arah masjid tu ya? Itulah, kenapa eh? Ha, ya. Kau masjid Umar tak ada? Ah, sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni di Mekah dah raya. Hari ni raya. Pagi ini kita menuju nak solat. Solat raya. Dia pukul 6-10 minit eh. Oh, ni masjid. Oh, ni masjid Amirul Anwar. Asal mesti dia buka eh. Masa Abang Ringan boleh buat ni tak? Abang Ringan boleh tak? Siti je lah. Hei, muat tak? Boleh ya? Jazakallah. Ini kawasan di Aziziyah. Saya bersama Abang Ringan dan Azli. Azli, mak tak keluar? Mak tak keluar. Tak pernah sama juga. Mak masjid sini. Oh, sini ya? Anak saya pun tak keluar, dia takut ramai wanita. Tapi sunnah eh? Ya, sunnah Rasulullah SAW qal hadis Ummu Atiyah amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nukhrija al-awatiq wa dhawat al-khudur wal hayyab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha? Anak dara pun kena. Anak dara al-awatiq. Rasulullah perintahkan supaya wanita semua keluar menghadiri solat raya dan khutbah raya. Hatta wanita yang period wal hiyad. Wanita yang period pun kena hadir tapi wal ya'tazilna as-salah. Cuma mereka tak solat sekali lah. Wa subhanallahi. Terus dia buat eh. Tu Allah sini. Jadi Allah apa? Terus. Terus. Oh, dia habiskan. Kat Malaysia biasa 5 kali 7 kali dia akan ulang. Betul lah. Depan tu. Lain. Takbiri lain. Dia kata Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kalau kita lain, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Tambahan, Malaysia ada tambahan. Apa dia? Malaysia tambahan lain kat belakang. Oh, tambahan. Oh, biasa. Cuba bunyi sebelah kanan. Kan pagi ni betul lah. Sebelum kita keluarkan zakat sini. Tak ada dia lah. Oh, kering tekak. Ha? Aku nak makan tamar. Allah, nak makan sebiji. الله أكبر الله أكبر الله أكبر
مسجد عمر. Oh, kat luar. Boleh masuk dalam. Sepatutnya bawa sejadah sendiri. Sejadah. Allah.